Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita memulakan dengan memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Fathul Qarib. Dan mudah-mudahan kita berdoa, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan memudahkan kefahaman dan memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Amin ya rabbal alamin. Maka insya-Allah kita sebelum ini kita meneruskan di mana kita berhenti dalam bab nikah. Kita melakukan sedikit ini murajaah berdasarkan dengan apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas. Maka minggu yang lepas kita telah masuk kepada bab yang mana penulis mengatakan faslun fi ahkamil qasmi wan nushuz. Ini adalah berkenaan dengan masalah qasm. Masalah qasm ni ya sukun yang ni pada sin. Kita ada qasam yang ni maksudnya sumpahan. Di sini adalah al-qasmu, iaitu membagi-bagikan hari bagi mereka-mereka yang berkahwin lebih daripada satu isteri. Dan juga bab ini akan membicarakan tentang masalah nusyuz. Maka beliau memulakan dengan membicarakan tentang masalah qasm. Maka daripada perkara yang kita membicarakan minggu lepas adalah diwajibkan seseorang itu membagikan hari sama rata di antara yakni isteri-isterinya apabila mereka apabila dia berkahwin yang lebih daripada satu. Kalau sekiranya dia memberikan masa kepada satu isteri, maka diwajibkan dia memberikan masa kepada isteri-isteri yang lain. Dan kalau sekiranya dia mahu yang musafir, maka dia melakukan undian akan siapa yang mengikutinya dalam safar. Maka dia berpergian ini dengan isteri yang keluar undian, nama yang keluar undian tersebut. Maka tidak diwajibkan baginya untuk melakukan qada bagi hari-hari musafir yang dia musafir bersama isterinya kepada isteri-isteri yang lain apabila dia kembali ini kepada kampung yang halamannya. Ini yang kita membicarakan sikit lebih kurang pada minggu yang lepas. Dan juga penulis ini mengatakan tidak dibolehkan bagi seorang suami untuk memasuki rumah ataupun yang bersama yakni isteri kalau sekiranya itu bukan gilirannya. Yani sebagai misal ini yang mudah untuk kita faham. Kalau sekiranya seorang suami misalan, yakni dia seorang lelaki, dia ada dua isteri misalan, maka mereka setuju yakni untuk membagi hari sama rata, misalan 3 hari ataupun 2 hari ataupun 1 hari 1 hari. 1 hari dengan isteri yang pertama, 1 hari dengan isteri yang kedua, ataupun 2 hari dengan isteri yang pertama, ataupun 2 hari dengan isteri yang kedua. Dan penulis ini membicarakan berkenaan dengan kalau sekiranya suami itu bekerja pada waktu siang, maka masa dia bersama isteri ada pada waktu malam. Maka waktu malam ini dia mesti khususkan ini bagi isteri yang pertama ataupun isteri yang kedua. Dan tidak dibolehkan kalau sekiranya giliran pada isteri yang pertama dia pergi ini kepada isteri yang kedua, melainkan kalau sekiranya ada hajat. Seperti mana penulis ini mengatakan, dan daripada hajat dia memberikan misal, kalau sekiranya itu isteri itu sakit misalan, memerlukan ini seseorang untuk melihatnya dan sebagainya, maka dibolehkan yakni dia pergi dan dia masuk ini ke rumah ini isteri tersebut dan merawatinya sebagai misal, dan dia melakukan qada bagi masa yang dia berada bersama isterinya yang sakit itu kepada yakni isterinya yang satu lagi. Jadi ini adalah sikit lebih kurang hukum ahkam berkenaan dengan kewajipan yakni qasam. Maka qasam adalah wajib, dan saya mengatakan daripada maksud ini ayat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala mengatakan fa in lam ta'dilu, kalau sekiranya kamu takut tidak berlaku adil. Ulama tafsir ini mengatakan yang dimaksudkan di sini adalah berlaku adil dalam qasam dan juga nafaqah. Kalau sekiranya seseorang itu takut kalau sekiranya dengan dia berkahwin lebih daripada satu, dia tidak dapat berlaku adil dalam qasam, dia tidak dapat berlaku adil dalam membagikan masa misalan. Begitu juga tentang nafaqah, dia tidak dapat ini memberikan ini nafaqah, maka lebih afdal dia tidak berkahwin lebih daripada satu. Kalau sekiranya dia tidak ada kemampuan. Tapi beza kalau sekiranya seorang itu ada kemampuan ataupun ada masalah dan sebagainya, maka Islam memberikan jalan keluar. Islam tidak mewajibkan seseorang itu yang berkahwin lebih daripada satu, akan tetapi Islam ini memberikan jalan keluar. Sebab mungkin ada masyarakat yang lain jumlah lelaki kecil dan jumlah wanita ramai misalan. Maka dalam keadaan yang seperti ini,
Kalau sekiranya seseorang lelaki itu ada kemampuan untuk berkahwin lebih daripada satu, maka ia digalakkan, yakni disebabkan ia dapat yakni membantu dan memberikan yakni bantuan dan nafkah kepada wanita-wanita yakni yang memerlukan sebagai misal. Itu pun kalau sekiranya yakni dia ada kemampuan seperti mana kita mengatakan kemampuan yang dalam segi qasam dan juga dalam segi nafkah, maka Islam ini memberikan jalan keluar. Ini adalah perkara yang penting yang saya mahu ini tekankan sedikit berkenaan dengan masalah poligami ini. Islam ini memberikan jalan keluar bagi selesaikan masalah. Maka ia tidak diwajibkan seperti mana kita mengatakan, tetapi dalam masa yang sama ia boleh memberikan yakni solusi kalau sekiranya berlaku masalah di sebuah masyarakat ataupun di sebuah negara. Ini adalah daripada ini keindahan Islam, dan banyak hukum ahkam yang bersangkut ini dengan mereka yang berkahwin lebih daripada satu. Dia bukan setakat ini kita mengatakan seorang itu disebabkan ini syahwat dan sebagainya, dia mahu ini berkahwin dan sebagainya, akan tapi wajib ini dia mengetahui tentang hukum ahkam ini yang bersangkut ini dengan poligami dan juga berkahwin ini lebih daripada satu. Dan Islam ini menggalakkan perkahwinan. Islam mengharamkan yakni penzinaan. Tapi zaman yang kita tinggal ni, yang ajibnya ada orang ini misalan dia tidak suka yakni kepada poligami ke, ataupun dia tak setuju dengan Islam membolehkan poligami dan sebagainya, tetapi dia tidak membicarakan tentang masalah penzinaan yang berlaku misalnya dalam masyarakat. Kita lihat dalam masyarakat kita hari ini misalnya banyak sekali penzinaan yang berlaku. Wanita-wanita tidak berkahwin dan melakukan zina, misalnya anak-anak keluar dating dan melakukan zina. Ini semua seolah-olah yakni kita boleh yakni terima yakni secara senyap. Tetapi bila seseorang itu ini mau berkahwin dan sebagainya, maka disusahkan. Islam ini memudahkan ini perkahwinan supaya manusia tidak melakukan penzinaan, dan Islam ini mengharamkan penzinaan. Kalau sekiranya yakni berlaku yakni banyak penzinaan dan sebagainya, maka Islam yakni membantu umat Islam ini untuk mencari ini jalan keluar daripada musibah ini. Baik, sekarang ini kita balik ini kepada di mana kita berhenti insya-Allah ini pada minggu yang lepas. Kita berada di sini setelah penulis saya membicarakan tentang masalah Quran di sini. Yang Quran ini dia adalah undi ya. Zaman dahulu apa mereka buat, zaman sekarang pun sama juga. Mereka tulis misalnya nama isteri itu di atas kertas misalnya. Nama isteri yang pertama, nama isteri yang kedua dan ketiga misalnya. Lepas itu dia masukkan dalam macam botol, dan selepas itu dia keluarkan nama, dan siapa nama yang keluarkan itu yang akan keluar musafir ini bersama suami. Jadi ini adalah Quran. Dan hikmah ini daripada Quran ini supaya isteri yang lain ini tidak merasa cemburu misalnya. Kalau apa kita mengatakan, kalau suami yang ini terus ini milih, dia tiap-tiap kali dia nak musafir dia mengatakan okey aku pilih yang ini engkau dan sebagainya, maka mungkin ini isteri lain yang ini akan cemburu. Jadi Islam yakni membicarakan yakni tentang yakni Quran, dan ini adalah perkara yang dilakukan Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sendiri. Kalau kita lihat kepada kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau melakukan Quran bersama isterinya apabila musafir. Wala yaqdi az-zawju al-musafiru lil mutakhallifati muddata safarihi dhahaban. Maka dia penulis ini mengatakan tidak diwajibkan atas suami yang musafir yang meninggalkan isteri-isterinya untuk melakukan qada bagi masa-masa dia musafir bagi isteri-isterinya. Fa in wasala maqsidahu, tapi bila dia sampai kepada destinasinya. Jadi dalam perjalanan tidak diwajibkan. Tidak diwajibkan masa ini perjalanan itu. Zaman dahulu zaman perjalanan mungkin 1 bulan, 2 bulan. Zaman sekarang masya-Allah ini zaman perjalanan mungkin 1 hari, kalau jauh-jauh sekalipun naik kapal terbang 1 hari. Tetapi zaman dahulu ini berbeza ya. Zaman ini penulis membicarakan manusia yang ini berjalan dengan menggunakan unta dan sebagainya, mengambil ini banyak hari. Maka ulama kita membicarakan adakah hari-hari tersebut diwajibkan bagi suami itu qada ini bagi isteri ataupun tidak. Maka ia tidak diwajibkan. Tetapi bila diwajibkan qada, di sini dia mengatakan fa in wasala maqsidahu, kalau sekiranya dia sampai ini kepada destinasi, wasara muqiman, dan dia telah menjadi muqim. Apa yang dimaksudkan dengan muqim dalam mazhab Imam Syafi'i? Bila kita mengatakan muqim, maksudnya seseorang itu niat iqamah, niat ini menetap di sebuah tempat 4 hari dan lebih, tak termasuk hari sampai dan hari keluar. Ini bagi mereka yang mengikuti pengajian ini,
Perlu antum tulis ini kalau sekiranya antum tidak ingat ini perkara ini. Definisi bagi muqim adalah seorang yang niat untuk menetap. Yakni dia niat untuk menetap di sebuah tempat 4 hari dan lebih. 4 hari dan lebih. Tapi kalau sekiranya dia niat ini menetap 3 hari, dia masih musafir. Tak termasuk hari sampai dengan hari keluar. Maka ini dalam mazhab Imam Syafi'i, kita berpegang ini kepada apa-apa yang kurang daripada 4 hari dikirakan sebagai musafir. Apa-apa yang lebih daripada apa-apa yang lebih daripada 3 hari, iaitu 4 hari dan lebih, ini adalah muqim. Tak termasuk ini hari sampai dan hari keluar. Fa in wasala maqsidahu sara muqiman bi an nawa iqamatan mu'aththirah. Ini lagi satu istilah ya. Jadi saya terangkan ini ya. Dan penulis ini mengatakan bi an nawa iqamatan mu'aththiratan. Apakah ini yang dimaksudkan dengan iqamatan mu'aththirah? Yang dimaksudkan di sini adalah iqamah 4 hari dan lebih. Ini yang dimaksudkan dengan iqamah mu'aththirah. Ini adalah istilah dalam ini mazhab Imam Syafi'i. Bila kita mengatakan iqamah mu'aththirah, maksudnya dia telah niat ini iqamah 4 hari dan lebih, tak termasuk hari sampai dengan hari dan hari keluar. Awwala safari, yakni bila dia sampai kepada destinasi. Tak semestinya kita mengatakan dia nak kena tinggal 4 hari dulu kat tempat itu baru dia mukim. Tak semestinya. Ini seperti mana kita baru bahaskan dalam kitab Umdatus Salik, ini bab musafir. Misalnya adalah begini ya. Kalau saya pergi Kuala Lumpur misalnya, saya orang Singapura, saya pergi Kuala Lumpur, dan bila saya niat untuk tinggal di Kuala Lumpur misalnya 1 minggu. Jadi apabila saya sampai di Kuala Lumpur, adakah dibolehkan saya jamak dan qasar? Adakah dibolehkan saya jamak dan qasar? Tidak dibolehkan. Betul ke tidak? Sebabnya adalah saya niat lebih daripada 4 hari. Lebih daripada 4 hari. Saya niat untuk duduk sana 1 minggu. Maka ini adalah lebih ini daripada 4 hari. Ini ada dikirakan 4 hari dan lebih. Tak termasuk hari sampai dengan hari keluar. Hatta kalau kita mengambil iktibar ini, hari kita sampai ataupun hari kita keluar. Kita sampai hari Isnin, kita keluar hari Isnin, yakni minggu depan misalnya. Maka di antara yang Isnin dengan Isnin, kita tolak Isnin yang pertama, Isnin yang kedua. Maka di antaranya berapa hari yang kita ada? Kita ada sikit lebih kurang ini 6 hari misalnya, 6 hari ataupun 7 hari. Ini lebih daripada 4, lebih daripada 3 hari, iaitu 4 hari dan lebih. Maka bila kita sampai saja Kuala Lumpur, wajib, bila kita sampai saja Kuala Lumpur, tidak dibolehkan kita melakukan qasar. Tidak dibolehkan ini kita melakukan qasar, sebab ini kita sudah melakukan iqamah. Taib, au inda wusuli maqsidihi, apabila dia sampai yakni kepada destinasinya, au qabla wusulihi, ataupun yakni dia belum lagi sampai yakni kepada destinasinya, qada muddatal iqamah. Maka ini perkara yang penting di sini ya. Yakni diwajibkan yakni dia qada, dia melakukan qada hari-hari dia muqim. Sekarang satu orang dia ada lebih daripada 1 isteri, maka dia musafir dengan 1 isteri misalnya. Salah seorang daripada isteri dia undi misalnya, dia safar dengan isteri yang pertama. Dan dia pergi ke Kuala Lumpur misalnya dengan isteri yang pertama. Bila dia sampai di Kuala Lumpur, dia niat iqamah 1 bulan, dia tinggal 1 bulan yang ini di Kuala Lumpur. Adakah diwajibkan dia melakukan qada 1 bulan bagi isteri yang lain yang ini di Singapura? Diwajibkan dia melakukan qada, sebab ini bukan musafir, ini adalah muqim. Insa kanal mashubata ma'ahu fi safar. Kalau sekiranya dia tinggal bersama yakni isteri yang bersamanya dalam perjalanan itu, kama qalahul Mawardi, seperti mana yang dikatakan yakni oleh al-Imam Mawardi. Maksudnya dia membawa yakni salah seorang daripada isterinya, maka diwajibkan dia melakukan qada bagi isteri yang lain. Tapi kalau dia tak bawa isteri, dia seorang diri misalnya, maka tidak diwajibkan dia melakukan dia melakukan qada. Ini penulis mengatakan wa illa lam yaqdi, kalau sekiranya dia melakukan safar tersebut dan muqim tersebut seorang yang diri, maksudnya semua yang isterinya yang ini berada di tanah airnya. Tapi kalau dia membawa ini 1 isteri, maka diwajibkan dia qada ini bagi isteri yang lain. Amma muddatur ruju', adapun yakni masa yakni dia kembali, fala yajibu 'ala zauj qada'uha ba'da iqamatihi. Jadi ada 2 perkara di sini. Masa seseorang itu pergi dan balik, tidak diwajibkan qada.
Masa pergi dan masa balik tidak diwajibkan qada. Jadi masa yang dia berada di tempat itu, iqamah di tempat tersebut, ini yang diwajibkan dia melakukan qada. Selepas itu ini penulis ini mengatakan wa idza tazawwaja az-zawju jadidatan khassaha hatman walau kanat amatan wa kana 'inda az-zawji ghairul jadidah. Yakni kalau sekiranya seorang suami berkahwin dengan seorang isteri, yakni dia berkahwin dengan seorang isteri, maka ada pengecualian sedikit kalau sekiranya suami misalnya dia kahwin isteri yang kedua ataupun isteri yang ketiga, misalnya ini yang kita maksudkan dengan jadidah. Penulis ini mengatakan dia berkahwin dengan isteri yang baru walau kanat amatan, walaupun isteri tersebut adalah seorang hamba sahaya. Walaupun dalam Islam tidak digalakkan seorang itu berkahwin dengan hamba sahaya kecuali dengan beberapa syarat. Ini yang kita telah membicarakan pada awal bab dalam kitab nikah ini, dalam Fathul Qarib. Apa tu? Maka penulis ini mengatakan wa huwa yabitu indaha bi sab'i layalin mutawaliyat in kanat tilkal jadidatu Penulis mengatakan wa huwa yabitu indaha bi sab'i layalin mutawaliyat, yakni dia diberikan 7 malam. Yakni seorang ini berkahwin dengan isteri yang baru, maka diberikan masa 7 malam bagi isteri yang baru. Maka ulama kita mereka membezakan berkenaan dengan isteri yang bikar ataupun isteri yang sayyib. Kalau kalau isteri yang sayyib, ulama kita mengatakan misalan, maka diberikan 7 hari. Manakala isteri yang kita mengatakan isteri yang sayyib diberikan 3 hari. Ini kalau kita lihat dalam matannya, dia mengatakan di sini bisab'in layanin in kanat bikran wa bisalasin in kanat sayyiban. Jadi kita ada beza di antara bikar dan sayyib, dan istilah yang dibagi maksud daripada sayyib adalah seorang wanita yang pernah disetubuhi. Sama ada persubuhan itu ada persubuhan yang halal ataupun persetubuhan yang haram. Maka kalau sekiranya suami yang berkahwin baru dengan isteri yang sayyib, maka dia diberikan 3 hari khusus. Dan kalau sekiranya isteri tersebut bikar, perawan, maka dia diberikan 7 hari. Walau faraqal layaliya binaumihi lailatun 'indal jadidati wa lailatun fi masjid masalan lam yuhsab laha dhalik. Jadi di sini penulis ini mengatakan mutawaliyat. Apa yang dimaksudkan adalah dia diberikan 7 hari berterusan. 7 hari berterusan. Tetapi kalau dia memotongnya, yakni dia tidak melakukan 7 hari berterusan, dia memberikan misal 1 hari dengan isteri baru, lagi 1 hari dia kita mengatakan dia bermalam di masjid. Maka dalam keadaan seperti ini, perkara tersebut tidak dikirakan baginya. Maka dia mengatakan bal yufil jadidata haqqaha mutawalian. Maka dia wajib memberikan masa 7 malam tadi ataupun 3 malam. Ini sama ada bagi bikar ataupun bagi sayyib dengan berterusan. Manakala hari-hari yang dia membezakan dengan dia tidur di masjid misalan, maka diwajibkan dia membayar hari tersebut bagi isteri-isteri yang lain. Sebab kalau sekiranya dia diberikan misalan 7 hari bagi isteri yang baru, tetapi masalahnya dia lat-lat, hari yang pertama dia bersama isteri yang baru, tapi hari yang kedua dia tidur di masjid misalan, maka ini tidak dikira. Selepas itu hari yang ketiga dia bersama isteri yang baru, maka kita kira 7 hari bagi isteri yang baru. Tapi disebabkan dia membezakan hari-hari tersebut, maka hari itu menjadi hari yang banyak, lebih daripada 7 hari. Maka yang lebih itu maka diwajibkan baginya untuk memberikan kepada isteri-isteri yang lain. Maka dia memberikan 7 hari bagi isteri yang baru, dan yang lainnya maka dia memberikan kepada isteri yang lain. Selepas itu penulis mengatakan
wa idza khafa az-zawju nushuz al-mar'ati, kalau sekiranya yakni seorang suami takut yakni berlakunya nusyuz daripada isterinya. Maksudnya di sini adalah dia lihat keadaan ini isterinya dalam keadaan yang hampir yakni melakukan nusyuz, ataupun isterinya yakni menunjukkan yakni sifat-sifat yang dia tidak menyukai, yang menyinggungkan perasaannya, dan dia mengetahui kalau sekiranya dia tidak melakukan yakni sesuatu, maka isterinya boleh mengeluarkan dirinya daripada ketaatan yakni kepada suami. Jadi kalau sekiranya suami melihat ini isteri berada dalam keadaan ini sedemikian, maka ini yang penulis ini mengatakan masalah ini nusyuz, dan ini berdasarkan ayat dalam Al-Quranul Karim apabila Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan ini tentang bagaimana yakni seorang suami harus melakukan kalau sekiranya dia melihat yakni isterinya sedang melakukan nusyuz, ataupun dia lihat ada tanda-tanda yakni dari isterinya yang akan yakni melakukan nusyuz. Dan nusyuz kita membicarakan ini pada minggu yang lepas, ini definisinya, iaitu seorang isteri yang keluar daripada ketaatan ini isterinya berdasarkan dengan hukum syarak. Dan misal yang kita memberikan adalah kalau sekiranya ini seorang isteri keluar rumah ini tanpa izin suami, maka dia dikirakan ini sebagai yang nusyuz. Maka wanita yang nusyuz ini tidak diwajibkan bagi isteri suami ini untuk memberikan nafkah dan juga qasam. Seperti mana kita mengatakan qasam ini hari-hari yang dikhususkan baginya tidak diberikan kalau sekiranya ini dia melakukan ini nusyuz ini pada zaman ini nusyuz itu, dan tidak ini dilakukan qada ini bagi zaman ini tersebut. Jadi sekarang ini penulis ini akan membicarakan ini tentang hukum mahkam ini yang bersangkutan dengan nusyuz. Kita ada lagi beberapa ini minit lagi sebelum ini masuk waktu Isya, dan perkara ini mungkin ada sebahagian daripada kita pernah ini dengar misalnya ayat dalam Al-Quranul Karim, sebab ini juga daripada perkara dalam syariat Islam, yang mana kita lihat musuh-musuh Islam apa yang mereka buat adalah daripada cara untuk mereka mengejek ini Islam ataupun mengintingkan ini agama Islam adalah berkenaan dengan masalah nusyuz ini. Bagaimana Al-Quran ini menifatkan seorang suami memberikan nasihat ini kepada isteri, selepas itu ini meninggalkan tempat tidur bersamanya, dan selepas itu memukulnya. Jadi berkenaan dengan pukulan dan sebagainya, yang ini menjadi satu perkara yang digempar-gemburkan oleh musuh Islam dan diberikan takwil yang batil dan sebagainya, yang menyebabkan ramai daripada umat Islam sendiri yang keliru dalam masalah ini, lebih-lebih kaum wanita apabila mereka melihat apa yang disebutkan oleh musuh Islam dan mereka melihat dalam Al-Quran Allah Subhanahu Wa Taala membicarakannya, maka perlu kita memahami apa yang dimaksudkan oleh ayat tersebut dan apa yang dimaksudkan dalam Islam berkenaan dengan perkara ini. Sebab ramai orang seperti mana saya mengatakan yang keliru tentang perkara ini disebabkan mereka tidak mempelajari. Jadi zaman yang kita tinggal ini sangat penting sekali untuk kita belajar ini dengan betul supaya kita tidak terjebak dalam kekeliruan yang boleh menyesatkan kita. Tapi kalau sekiranya seseorang itu dia tidak belajar, misalnya dia hidup dalam keadaan jahil dan sebagainya, kejahilan pada zaman ini sangat bahaya sekali. Dia boleh menyebabkan na'udzubillah min zalik, seseorang mungkin melakukan sesuatu yang boleh mengeluarkan daripada agama Islam, sedangkan dia tidak menyedari. Jadi masalah akidah, begitu juga dengan perkara-perkara yang bersangkutan dengan syariat Islam dan sebagainya, maka kita harus berjaga-jaga dan kita memastikan kita memahaminya dengan betul supaya kita menyelamatkan diri kita daripada musibah yang lebih besar. Maka penulis ini mengatakan wa fi ba'd nusakh, ini sebahagian daripada transkrip ini mengatakan wa idza bana nusyuzul mar'ah. Sekarang telah ternyata wanita itu telah melakukan nusyuz. Wanita itu telah melakukan nusyuz. Apa yang Islam ini mengajarkan? Jadi kita letak diri kita sebagai seorang suami, misalnya kita lihat isteri melakukan nusyuz. Sebagai misal dia keluar rumahnya tanpa izin suami dan dia tak balik rumah misalnya. Ini juga masalah yang kita lihat banyak berlaku dalam masyarakat kita. Seorang suami bergaduh dengan seorang isteri misalnya dengan sebab-sebab yang tertentu. Selepas itu isteri terus keluar daripada rumah dan dia menghilangkan diri misalnya. Adakah ini nusyuz ke bukan nusyuz? Ini nusyuz. Ini adalah nusyuz, melainkan kalau sekiranya suami nak membunuhnya ke ataupun suami misalnya memukulnya ataupun mengenakan apa kita mengatakan
pukulan yang mencederakan ini misalan, dan isteri tersebut ini takut dan sebagainya. Itu adalah situasi yang berbeza. Tapi di sini kita membicarakan ini tentang isteri mungkin yang ini tidak suka yang ini kepada cara suami tentang sesuatu perkara misalan, maka dia keluar rumah ni misalan yang ini tanpa izin yang ini suami dan sebagainya. Maka ini kita mengatakan ini adalah misal yang ini bagi yang ini nusyuz, ataupun yang ini isteri yang ini misalan yang ini tidak mahu yang ini melakukan persetubuhan yang ini bersama yang ini suami ni misalan, setelah suaminya mahu yang ini melakukan bersamanya, maka ini juga adalah dikirakan sebagai nusyuz. Maka apa yang sepatutnya ini suami melakukan adalah wa'adha, yakni dia memberikan mau'izah. Ini maksudkan dengan mau'izah adalah dengan kata-kata yang baik, yakni menasihatkan ini kepada isteri tersebut untuk kembali kepada ketaatan ini kerana Allah dan Rasul, yakni daripada perkara yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bagi seorang isteri adalah yakni untuk mentaati yakni suami dalam perkara-perkara yakni yang Islam meletakkan, yakni Islam ini mensyariatkan. Tentu sekali kita mengatakan bukan maksudnya diwajibkan yakni bagi seorang isteri mentaati suaminya dalam semua perkara, sebab ada mungkin yakni suami melakukan kesilapan ataupun suami yakni memerintahkan dia melakukan maksiat misalan, maka itu tidak diwajibkan baginya untuk dia mentaati. Di sini kita membicarakan yakni ketaatan yang bersandarkan syariat Islam. Ketaatan yang bersandarkan syariat Islam. Yakni suami memberikan nafkah kepada isteri, suami berlaku baik ini kepada isteri, tetapi yakni isteri ini tidak mensyukuri yakni suami yakni misalan dan tidak mahu ini tinggal ini bersamanya, yang keluar rumah yakni tanpa izinnya, dan begitu juga yakni mengeluarkan kata-kata yang kesat dan tidak mahu bersetubuh dengannya dan sebagainya. Ini semua adalah daripada masalah yang kita mengatakan dia adalah daripada masalah nusyuz. Maka perkara yang pertama sekali penulis ini mengatakan wa'adaha zawjuha. Ini berdasarkan dengan ayat Al-Quranul Karim. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan wa'idhuhunna, yakni berikan mau'idah ini kepada mereka kalau sekiranya yakni isteri tersebut ini tidak makan mau'idah, nasihat. Maka penulis ini mengatakan yakni selepas itu ini dia akan mengatakan dia memisahkan ini tempat tidur. Sebelum itu dia syarahkan sedikit. Dia mengatakan wa'adaha zawjuha bila darbin, yakni suami memberikan nasihat ini kepada isterinya tanpa pukulan, wala hajralaha, dan tidak memisahkan ini tempat tidur yang ini bersama isteri tersebut. Jadi ini adalah stage ini yang pertama. Jadi stage ini yang pertama adalah mau'idah, memberikan nasihat ini kepada isteri tanpa pukulan. Maka tidak dibolehkan bagi yakni suami yakni untuk memulakan ini dengan ini pukulan. Ini masalah pukulan akan diterangkan insya-Allah apa yang dimaksudkan dengan pukulan. Yakni ala kulli hal dia bukan pukulan yakni yang mencederakan. Dia adalah pukulan yakni untuk mengingatkan, pukulan yang untuk mengingatkan. Ini insya-Allah ini saya akan membicarakan insya-Allah mungkin ini pada minggu yang akan datang disebabkan masa. Selepas itu penulis ini mengatakan wala hajralaha ka qaulihi laha ittaqillah. Dia memberikan misal ini, misalnya apa dimaksudkan dengan mau'izah di sini? Seperti ini suami mengatakan kepada isterinya ittaqillaha fil haqqil wajibi li alaik. Yani bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam perkara yang diwajibkan ke atasmu bagiku. Yani Allah mewajibkan ini isteri, ada yakni tanggungjawab ini isteri yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala terhadap yakni suaminya. Maka suaminya mengingatkan kepada isterinya akan yakni tanggungjawab tersebut. Dan wa'lami anna nusyuza musqitun nafaqati wal qasmi. Ketahuilah bahawasanya kalau sekiranya kamu melakukan nusyuz, maka itu menjadi sebab yakni tidak mendapatkan nafkah dan bahagian yakni daripada qasam kalau sekiranya dia lebih daripada satu isteri. Dan penulis ini mengatakan walaysa syatmu lizauj minan nusyuz, dan bukanlah yakni kata-kata kesat yakni kepada suami daripada nusyuz. Yani misalan kalau sekiranya isteri yakni mengeluarkan ini kata-kata yang ini kesat, maka ini bukan dikirakan ini sebagai nusyuz. Sebab kalau kita mengatakan ini dikirakan sebagai nusyuz, tidak diwajibkan nafkah, maka diharamkan ini atas isteri melakukan perkara sedemikian. Akan tetapi dia tidak sampai ini kepada apa yang kita mengatakan daripada nusyuz. Bal tastahiqu bihi ta'dib min az-zawji fil asah. Akan tetapi yakni wajar ini bagi suami yakni untuk memberikan nasihat ini kepada isteri tersebut, dan juga dalam masa yang sama ajar yakni isteri tersebut yakni supaya yakni tidak melakukan perkara yakni tersebut. Wala yarfa'uha ila al-qadi. Dia mengatakan sebelum itu yakni fil asah, ini kita ada khilaf ini di antara yakni ashab Syafi'i. Ada sebagian ashab ini mengatakan
memaki yakni suami itu adalah daripada nusyuz. Tapi di sini yakni penulis ini mengatakan pendapat ini dipilih oleh yakni murajjah bagi pendapat ini ashab, yakni dia bukan dikirakan sebagai nusyuz dan tidak yakni diangkat masalah tersebut yakni kepada qadi, kepada qadi. Selepas itu yakni dia mengatakan fa in abat ba'dal wa'di illa nusyuz hajaraha. Ini yang stage yang kedua. Kalau sekiranya isteri tetap ini tidak mendengar kepada suami walaupun ini setelah yang ini memberikan nasihat kepadanya, maka bagi yang ini suami yang ini untuk memisahkan apa kita mengatakan memisahkan ini tempat tidur ni. Ini yang dimasukkan dengan hajar. Hajar ini dalam tempat tidur. Ini yang penulis ini mengatakan wa huwa firashuha fala yudaji'uha fihi, maka dia tidak tidur yang ini bersama isteri. Bukan yakni maksudnya yakni dia tidak berbual yakni kepada isteri. Ini akan disebutkan nanti pada yang seterusnya berkenaan dengan adakah dimasukkan dengan hajar dia tidak berbual dengan isteri. Bahkan ulama kita mengatakan diharamkan kalau sekiranya dia tidak berbual lebih daripada 3 hari. Apa-apa yang kurang daripada 3 hari tidak ada masalah. Kalau sekiranya yakni dia lihat maslahat ini untuk melakukan sedemikian sebagai tarbiyah yakni terhadap yakni isterinya. Jadi insya-Allah taala disebabkan masa ini kita berhenti di sini dan kita akan sambung ini pada minggu yang akan datang. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa akhtim bis salihati a'malana wa ajrina Allahil karim bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.